Tahan, ha? Sekarang boleh tahan, ha? Dulu? Dulu tak boleh tahan? Dulu jatuh, ha? Angkat naik saja jatuh. Sekarang? Sekarang boleh tahan juga. Boleh tahan, ha? Wah. Tahniah. Saya itu 5 minit tak tahu lah. Saya tahan 5 minit lagi. 1 sampai 5 menit. 1, 2, 3, 4, 5 ya, belum jatuh. Ha. Sampai 10 pun boleh juga. Sampai 10 pun boleh ya sekarang, ha? 2, 3, 4, 5, dah 10. 2 kali. Ha, 2 kali, ha? Dulu? Dulu tak boleh. Jatuh. Jatuh, ha? Jatuh. Oh, tahniah.